Aku nak naik atas ni, macam mana naik atas lah? Tak boleh dia naik atas ni. Boleh. Aku parking jap. Boleh. Oh, sini. Sini. Aku buat tutorial sini aku buat tutorial. Okey. Anjir! Nampak dah. Aku dah ada dah tiga, ambil lah. Oh, aku nak. Oh, muat. Jangan dipaksa. Sakit. Watch out! Krim ada ni. Oh. Ada edit siapa duk? Ni dia. Berada ke? Oi, nak. Aku nak cari budak akademik. Siapa nak masuk? Budak One Boys. Jangan belagak dengan aku ya. Banyak apa masalah masih punya bilik tengah upgrade korang dah tengok tak ada nampak ni upgrade semua tengah upgrade apa upgrade tak boleh sebab dia bau gam macam tu macam pening sikit duk. Okay, tolonglah last play dua kalah guys. Tolong bah kasih chicken bah di Mirama. Tolong bah. Zen, tolong Zen, fokus Zen. Dah tak ada main-main dah Zen. Zen. Let's do this. Zen tak ada main-main Zen dah. Bawa. Senyap bot. Fokus. Dah tak ada main dah. Last game ni. Remput ku ke ni? Aku tahu. Bot. Korang turun mana sekarang tu jauh korang? Dia yang main-main sekarang ni mana saya main. Saya tak pernah main-main. Saya stres je. Tolong aduh chicken aduh please. Chicken insya-Allah par untuk awak par. Okey par? Bot tolong bot. Please bot. Chicken ni par dengan kakakmu par jadi Kalau kau chicken ni bot kan, aku terus call kakak aku call. Wow. Aku nak chicken ni tu. Wow. Janganlah sedih. Sorry guys. Ada orang. Chicken belum banyak boleh. Jangan bot. Dia tengah stream kita juga. Sama je. Oh ya kau. Apa kita pro. Anjir. Kita jumpa lah sekali aku berkicapkan orang ni. Berkicap. Tak berkicapkan dia. Letak nasi kicap. Tak dia suruh aku seorang yang terus main. Kalau kita ramai tadi berkicap orang tu. Itu bot kita. Kalau kita ramai berkicap dia. Berkicap dah tadi. Gentle berkicap. Ada stress. Okey Adam. Thank you Adam 30 stars. Diorang tu acah-acah je ni. Aku begini. Acah-acah je. Biasa-biasa je. Aku ada kereta. Okey. Pergi masing-masing ya. Masing-masing. Ada sniper bagi tahu Boleh dah. Nanti kita jalan sekali jangan seorang je. Ada orang. Watch out! ada orang tu. Hati-hati. Watch out! Dia seorang je. Jap. Launch attack! Ada depan aku, Watch out! Okey. Jom Aku datang. Watch out! So ni seorang. Mark the location. Watch Watch out! Anjir. Tolong kau. Okey, satu lagi. Aku dah main dah. Cantik lah. Aku dah semangat dah ni. Aku jangan mengamuk lah. Aku dah keluarkan lemak-lemak kau daripada dulu. Mati kau. Tak kau. Jangan main aku. Mengamuk sudah. Kalau tak nak guna bagi aku Boleh. siapa nak skor 8? Aku ada skor 8 Nanti sediakan Wow. Skop 8 gila. Gilanya bah. Mana sekolah 8 sini lah. Sini. Gilanya lah bos. Main. Siapa nak skor 8? Sini kat aku. Siapa nak skor 4 aku? Aku ada Wah, ada sniper. Jangan I got supplies! Sniper M24. Patut kau nak suruh aku ikut kau sampai mana ni? Oh. Sampai masa depan ke? Okey, nah. M24. Untuk force terus lah. Okay, thank you. Bagi aku balik skor 8 tu. I got supplies! Okey, bar. Silakan. Nah, aku bagi aku skor 4 dengan M24 lah. Skor 4 nah.
Jumpa orang senoki ni memang pantas sudah kita ni. Biasa je bot, biasa je bot. Jangan takut bot. Jangan takut, jangan takut. Baju kuning dia tu. Mami tu aku robek-robek baju nanti. Koyak tu bajunya. Baik kan? Baik tu Zain. Baik Zain, saya YN. Saya YN. Tapi Faizal, Safi baik Zain. Tak sabar mau jumpa orang sini. Sana ni. Itulah, aku pun tak sabar nak bunuh dia orang. Jumpa dia orang kat kasih menjadi dah. Kereta ni. Jangan panik. Memang dari sniper main gila kau, hai. Aduh. Ada motor ni. Nak main sniper tak? Kau boy. Tak ada. Aku nak main minyak. Minyak dia tak minyak. Aduh, tak ada minyak. Aduh. Goblok. Minyak. Here we go. Boy, ke tempat sniper main. Idola sia. Nope. Memang idola gila siap boy, hai. Oh, itu. Next level kita, next level guys. Next level. Ha? Nope. Ya, aku tu mau Borneo, cari posisi kau. Kau duduk eh. Okey, aku duduk Aku duduk sini ke lama-lama? Ya, saya dengan Cecil. Kau pergi tengok kiri kanan, tengok enemy info. Oh, okey. Info. Info Input. Input output lah. Ya, input output sudah. Nope. Oi, buku aku ke sniper ni, mini poten bagi aku lah. Bagilah. Ambil lah. Mana kau mau kasih? Kau mau ambil ah? Aku ada skot 3 dah. Aku dengar punya kenderaan. Oh, kurang. Kenderaan kita. Okey. Kau dah minyak. Kau dah minyak tak, Ul? Aku tak nak lah minyak. Ni buat skot 6 buat. Nak ambil skor 4. Boleh lah. Tak nak. Kita circle. Oi, kita circle. Lek, kita circle. Weh, kita circle. Weh. Chicken ni weh. Sini jom. Boleh. Ikut arah. Boleh. Jom. Cepat. Oh, bot. Sampai Faizal. Zulfika. Ya, turun nanti. Alamak, astagfirullahaladzim. Stay bawah ni. Undang bawah ni. Kau nak naik atas ni, macam nak naik atas lah. Tak boleh dia naik atas ni. Boleh. Aku parking jap. Boleh. Oh, di sini ni. Sini ni. Aku buat tutorial sini aku buat tutorial. Okey. Anjir! Nampak dah. Sini. Okey, nampak dah. Dah boleh. Dah. Dari level 3 sini sih. Aku dah ada level 3, ambil lah. Oh, aku nak. Oh, muat. Jangan dipaksa. Sakit. Aku marking. Hijau. Okey, hijau. Aku nak tembak tayar dia boleh tak? Tembak dah. Tembak. Dekat. Tembak kau. Watch out! Oh. Kena gila awal kau. Dekat kau dorang. Nathan aku tak nampak kita orang mau tembak kertanya lah tu. Dekat kau dorang, weh. Belakang. Mana? Mana sih? Watch out! Enemy spotted. Nope. Watch out! Ni ada orang, Watch out! Watch out! Cepat 10 saat lagi kereta tu. Langkau.
Tolong. Aku. Watch out! Tolong aku dulu. Oh, Sabar. Oh, boy, astaga. Oh my god, kena bom si aku. Sabar, angkat tu sini. Angkat dulu. Apa dah pasal ni? Aku dah AKM dari skop 3 pula tadi. Allah, aku dah guna ini pun tak guna juga. Gila aku punya gameplay nak Boy, pasang. gila. Masih aku gameplay depan kuat gila kita orang Mak, kuat. Pasal. Apa ni? Kita kena play team. Jom. Pokok. Kita. Jika ni boy. Gentle je boy. Aku takkan cia-ciakan kau punya gameplay depan boy. Betul lah boy. Hai. Gameplay memang baru dah boy. diam. Lagi boy. Oh no. Watch out! Teruk. Lagi. Oh, bawa ni okey. Makan berguna juga airnya saya guys. Daripada tadi tak berguna kan. Stress gameplay kan saya. Baik dah boy. Pro player tu. Aku rasa sebab awet kau bagi star aku. Sebab tu aura kau gila lah bang. Baik dah game. Oh last one man tu sini Si Daddy tu. Hai. Diorang camp ke camp? Tadi pasal ramen. Disiplin yang penting. Itulah disiplin. Sebab tadi tak ikut information. Tak ikut information. Lepas tu lah tak chicken tadi. Dia dulu panik. Okey lah, tidur dulu. Esok. Okey. Hati-hati cocok.